أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Ayat yang ke-8 dari surah Ar-Rum. Nah, itu tak? Ayat yang ke-8 tak? Sama-sama kita membacakan beberapa ayat Allah Ta'ala supaya kita dapat pahala daripada bacaannya, kemudian kita dapat mentadabburkan maknanya serta mengambil peringatan dan pengajaran daripada ayat-ayat. Ayat yang ke-8 firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي أَنفُسِهِمْ مَا خَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَأَجَلٍ مُّسَمًّى وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ لَكَافِرُونَ أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَأَثَارُوا الْأَرْضَ وَعَمَرُوهَا أَكْثَرَ مِمَّا عَمَرُوهَا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ ثُمَّ كَانَ عَاقِبَةَ الَّذِينَ أَسَاءُوا السُّوءَ أَن كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ وَكَانُوا بِهَا يَسْتَهْزِئُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي أَنفُسِهِمْ مَا خَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَأَجَلٌ مُّسَمًّى وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ لَكَافِرُونَ. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, dan mengapa mereka tidak memikirkan tentang kejadian diri mereka. Allah tidak menjadikan langit dan bumi
dan apa yang ada di antara keduanya, melainkan dengan tujuan yang benar dan waktu yang ditentukan. Dan sesungguhnya kebanyakan di antara manusia benar-benar ingkar akan pertemuan dengan Tuhannya. Awalam yasiru fil ard fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Dan apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi dan memperhatikan bagaimana akibat yang dideritai oleh orang-orang sebelum mereka? Orang-orang itu adalah lebih kuat dari mereka sendiri dan telah mengolah bumi, yakni tanah, serta memakmurkannya lebih banyak dari apa yang telah mereka makmurkan, dan telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka dengan membawa bukti-bukti yang nyata. Maka Allah sekali-kali tidak berlaku zalim kepada mereka, akan tetapi merekalah yang berlaku zalim kepada diri mereka sendiri. Thumma kana 'aqibatal ladzina asa'u as-su'a an kadzabu bi ayatillah wa kanu biha yastahzi'un. Kemudian akibat orang-orang yang mengerjakan kejahatan adalah azab yang lebih buruk, kerana mereka mendustakan ayat-ayat Allah dan mereka selalu memperolok-olokkannya. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ayat-ayat ini menerangkan kepada kita beberapa perkara. Yang pertamanya menceritakan tentang perintah Allah Ta'ala supaya kita berfikir tentang diri kita sendiri dan berfikir tentang kejadian langit dan bumi serta makhluk-makhluk di antara keduanya yang Allah Ta'ala jadikan mempunyai ajal masing-masing. Seluruhnya Allah Ta'ala menggalakkan kepada umat manusia supaya berjalan di muka bumi. Dalam istilah kita moden ini ialah melancong, pergi melawat, pergi ziarah. Tetapi pergi ziarah itu tujuannya ialah untuk memberi peringatan kepada diri sendiri, mengambil pengajaran daripada apa yang telah berlaku terhadap umat-umat yang terdahulu yang telah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan mereka mempunyai kekuatannya itu mengatasi kekuatan umat-umat yang lain, dan mereka itu dikatakan sebagai orang yang menzalimi diri sendiri, kerana mereka apabila diutuskan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihimussalatu wassalam, mereka engkar dan mereka tidak beriman kepada ajaran rasul yang diutuskan oleh Allah. Seluruhnya Allah Ta'ala menyebut tentang akibat orang-orang yang melakukan kejahatan, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan balasan yang setimpal kepada mereka, kerana mereka melakukan pendustaan, mereka melakukan olok-olokan, mempersendakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala,
mempersendakan dan mempermainkan Nabi dan Rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Oleh kerana itu, mereka layak untuk menerima azab neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, balik kita kepada ayat yang ke-8. Awalam yatafakkaru fi anfusihim. Mengapakah mereka tidak memikirkan tentang kejadian diri mereka? Di dalam ayat-ayat Al-Quran, Allah Ta'ala suruh kita berfikir supaya kita melihat kepada kejadian diri kita sendiri sebagai manusia, sebagai hamba Allah Ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu, apakah kamu tidak melihatnya? Di sini tuan-tuan sekalian, alim ulama mengatakan bahawa man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal dirinya, maka dia kenal Tuhannya. Di sini tuan-tuan sekalian menunjukkan kepada kita betapa besarnya pengajaran yang akan kita perolehi apabila kita berfikir tentang diri kita sendiri yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Daripada tidak ada apa-apa kepada wujudnya kita di dalam perut ibu, kemudian wujudnya kita di alam dunia, bermula daripada bayi, kanak-kanak, remaja, dewasa, menjadi tua, menjadi nyanyuk, akhirnya dimatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tuan-tuan sekalian, apabila kita perhatikan kepada diri kita sendiri, maka kita dapati bahawa kita ini adalah satu makhluk yang dicipta oleh Tuhan yang maha bijaksana, yang maha kuasa, yang maha agung, yang berilmu, yang mempunyai sifat-sifat kesempurnaan. Itulah tuan-tuan sekalian, bila kita fikir tentang diri kita sendiri. Jadi tuan-tuan sekalian, kita jangan mengabaikan ini. Berfikir ni suatu perkara yang menjadi ibadah sebenarnya. Berfikir menjadi ibadah. Selain daripada berfikir tentang diri sendiri, Allah Ta'ala kata, ma khalaqallahu as-samawati wal ard wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Allah tidak menjadikan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya melainkan dengan tujuan yang benar, wa ajalin musamma, dan ada ajal-ajal yang tertentu bagi sesuatu yang dicipta oleh Allah. Di sini juga Allah Ta'ala suruh kita berfikir tentang kejadian-kejadian selain daripada diri kita sendiri. Kejadian langit kita dah sebut acak kali dah tuan-tuan sekalian. Tapi ayat Quran pun sebut acak kali. Bukan kerana saya nak sebut acak kali, nak menunjukkan kepada kita bahawa pentingnya kita berfikir tentang kejadian alam. Kita berfikir tentang langit yang kita beratapkan. Duduk atas kita. Kejadian bumi yang kita bergerak, berjalan, berkenderaan di atasnya. Kadang-kadang kita tidak menyedari bahawa langit di atas itu ciptaan Allah Ta'ala yang sangat mengagumkan, yang sangat hebat, dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bumi yang kita seronok berjalan, berjalan di atasnya. Walaupun bumi itu bulat, kita tidak pernah berasa condong. Bila kita berjalan atas muka bumi, tak berasa sengit nak jatuh, tak. Allah Ta'ala jadikan bumi sebagai hamparan. Kita boleh jalan molek. Kalau kita naik kapal pun, kapal tu berjalan molek, walaupun sebenarnya laut tu duduk dalam di atas bumi, di atas bumi yang bulat. Kita berkenderaan, kita tak pernah berasa sengit. Seronok kita berjalan, pergi mari, pergi mari. Tapi tuan-tuan sekalian, adakah kita fikir ianya suatu nikmat yang besar yang Allah Ta'ala ciptakan untuk kita? Begitulah langit
Yang di antara keduanya, langit dan bumi termasuk diri kita sendiri. Hujan yang datang melalui awan, mendung, awan yang datang mendung kemudian menurunkan hujan. Kadang-kadang keluar matahari, kita lihat matahari bersinar terang, menghidupkan bumi dengan cahayanya. Kita juga mendapat manfaat daripada cahaya matahari. Pokok-pokok, binatang mendapat manfaat daripada cahaya matahari. Dan di malam hari, bulan pula, bintang-bintang bergemerlapan di langit yang menjadikan indahnya langit. Dan juga kita mendapat manfaat daripada waktu malam. Kita dapat berehat, kita dapat tidur dan sebagainya. Ini menunjukkan bahawa ciptaan Allah Ta'ala ini adalah ciptaan yang hebat. Dan ianya menjadi buah fikir yang menambahkan keimanan kepada diri kita sendiri. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, berkaitan dengan fikir ini disebut oleh para alim ulama. Alim ulama, dia menyebut kepada kita bahawa fikir ni ataupun berfikir ini adalah suatu ibadah. Ibadah yang tak perlu mengeluarkan kata-kata, tak perlu melakukan melalui pergerakan. Tak ada pergerakan, duduk nengung berfikir. Ibadah yang hebat. Di dalam Israiliyat diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihi salam pernah berkata, Nabi Isa kata, tuba liman qilihi tadhakkuran wa samtihi, liman kana qiluhu tadhakkuran wa samtuhu tafakkuran wa nadhruhu ibran. Alangkah bertuahnya bagi orang yang apabila dia bercakap, maka percakapannya itu zikir. Apabila dia diam, diamnya adalah fikir. Apabila dia memandang, dia melihat itu ibrah, peringatan dan pengajaran. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, Abu Salman Ad-Darani dia kata, inni la akhruju min manzili fama yaqa'u basari ala syai'in illa ra'aitu lillahi alayya fihi ni'mah wa li fihi ibrah. Ini kata Abu Sulaiman Ad-Darani, orang alim. Dia kata, sesungguhnya aku keluar daripada rumah aku, maka apa sahaja yang terpandang pada penglihatanku, apa saja bila keluar dari rumah, dia nampak apa saja depan dia, semuanya aku melihat nikmat-nikmat Allah Ta'ala ke atas aku. Dan pada nikmat-nikmat itu ada peringatan dan pengajaran kepada aku. Ini kata Abu Sulaiman Ad-Darani. Begitu juga Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, kata dia, tafakkuru sa'ah atau tafakkurun sa'ah khairun min qiyami laylah. Berfikir satu saat lebih baik daripada mendirikan satu malam, daripada qiyamul layl satu malam. Dia juga berkata, al-fikrah mir'atun turika hasanatika wa sayyiatika. Berfikir adalah cermin yang akan menunjukkan kepada engkau kebaikan engkau dan keburukan engkau. Kalau kita duk fikir molek-molek, fikir itu dia akan cermin, jadi cermin kepada kita tentang diri kita. Apakah kebaikan yang kita lakukan, apakah keburukan yang kita lakukan. Berkata Sufyan bin Uyainah, dia kata, al-fikrah nurun
yudkhilu qalbak. Fikrah ataupun berfikir itu cahaya yang dimasukkan ke dalam hati engkau. Yang dimasukkan ke dalam hati. Oleh fikir ni tuan-tuan sekalian, ada sesuatu yang sangat besar kelebihannya di sisi Allah Ta'ala. Sebab tu banyak ayat-ayat Allah Ta'ala yang menyuruh kita berfikir, khususnya tuan-tuan sekalian tentang ayat al-kauniyah, ayat al-kauniyah, ayat al-manzurah. Ayat al-kauniyah ialah tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kebijaksanaan Allah, ilmu Allah, macam-macam sifat Allah, dengan kita lihat kejadian-kejadian yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Itu ayatul kauniyah, ataupun disebut oleh alim ulama ayatul manzurah, ayat-ayat yang dilihat. Ayat-ayat yang dilihat. Manzur maknanya tengok, hak kita nampak dengan mata. Bila kita tengok, kita fikir, tengok fikir. Maka setiap yang kita tengok, jangan tengok benda tu saja nampak. Kita kena fikir lebih jauh. Fikir lebih jauh. Fikir apa yang ada di belakang tu. Fikir tentang penciptaannya, tentang kebijaksanaan kejadiannya yang dibuat oleh Allah Ta'ala. Maka tuan-tuan sekalian, bila kita fikir jauh, maka kita akan nampak Allah Ta'ala. Nampak Allah Ta'ala ni bukanlah nampak Allah Ta'ala cegak dah. Hati kita akan melihat betapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu Tuhan yang maha hebat. Jadi tuan-tuan sekalian, banyak kita tengok bukit bukau, kita tengok laut, sungai, kita tengok dataran, kita tengok tempat tinggi, kita tengok siang dan malam, beredarnya matahari, bulan mengikut orbit atau jalan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga kita mampu hidup dengan baik. Sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia mengendaki kita supaya berfikir tentang apa yang ada di sekeliling kita ini. Yang kedua, yang apa yang perlu kita fikir, al-ayatus syar'iyyah fi ayatil Quran, fi ayatil Quran, ayat-ayat Quran. Ayat Quran ni kalau kita duduk baca, dan itu pun ni ayat maqru'ah, ayat yang dibaca. Kalau tadi ayat yang dilihat, ni ayat yang dibaca, ayat al-maqru'ah, ayat-ayat Quran, di mana Allah Ta'ala menerangkan kepada kita bermacam-macam perkara, dan tidak Allah Ta'ala turunkan ayat-ayat yang kita baca ini melainkan untuk kita berfikir tentang kejadian diri kita dan tentang kejadian-kejadian yang lain. Penciptaan diri kita, tabiat semula jadi diri manusia itu sendiri. Yang ada bermacam-macam perkara pada diri manusia dan binatang-binatang yang lain. Itu semua kita kena fikir, kena ta'ammul, kena tadabbur, kena tafakkur. Maka tuan-tuan sekalian, bila kita fikir kejadian-kejadian Allah Ta'ala, hak yang sedia ada ataupun yang akan berlaku, ataupun yang terjadinya, boleh jadi ada, boleh jadi tak ada. Musim kemarau, musim hujan. Hari ini musim hujan. Saudara-saudara kita di negeri Johor hari ini ditimpa dengan ujian oleh Allah Ta'ala dengan banjir yang besar. Kita doakan supaya mereka dan harta benda mereka selamat, insya-Allah. Tuan-tuan sekalian, dengan turun hujan, berlaku banjir besar, dia menjadi fikir. Kena fikir berlaku. Jangan kita kata bila berlaku bencana, berlaku ujian-ujian yang berat kepada manusia, lalu kita lupa kepada Allah, kita maki hujan, kita maki banjir,
Kita tidak redha dengan ketentuan Allah. Ni orang yang tak berfikir. Kalau orang fikir kejadian-kejadian yang dicipta oleh Allah yang mendatang ini kepada kita, kita tak tahu lagi. Boleh jadi secara individu ada benda yang didatangkan oleh Allah Ta'ala. Ada benda dalam bentuk masyarakat, Allah Ta'ala timpakan ujian yang besar kepada masyarakat itu. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, semua itu kita kena berfikir dengan akal. Akal yang waras. Kena berfikir. Sebab bila kita fikir benar-benar, maka ia akan menambahkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala kata bila lihat kepada kejadian ini, maka ingat semua kejadian yang dicipta oleh Allah wa ajalim musamma, ada ajal. Ada ajal. Ajal maknanya ada kesudahan dia, ada masa luput dia, ada tiba ketikanya dia akan hilang, dia akan binasa. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah, kita tengok, kita tanam pokok apa? Pokok kelapa sawit. Kelapa sawit tahan lama mana? 30 tahun. 30 tahun tak buah dah. Tak buah mungkin ada, tapi sikit-sikit je orang tebang. 30 tahun, 35 tahun tak keluar hasil, orang tebang. Sebab tak keluar hasil, ajar dia habis. Pokok setara tu. Pokok getah berapa tahun? Lebih kurang tu juga, 30 tahun, 35 tahun orang tebang. Pokok durian lama sikit lah. Hak lama. Durian hak besar, durian orang tua-tua dulu lama tahan, ada lagi ni. Tapi apa ajar dia? Durian hak kita tahan, hak kita tanam durian pun dia kahwin. Dak dang. Lama mana? Boleh buah 2-3 kali mampu ke? Ajar dia siapa? Tu. Jadi tuan-tuan sekalian, kita tengok. Rupu dan duduk di sekeliling rumah kita. Dulu naik molek mampu. Begitulah ajar masing-masing. Jadi manusia ada ajar, makhluk-makhluk Allah Ta'ala ada ajar. Allah Ta'ala kata bukan semua makhluk-makhluk ni saja yang ada ajar. Ma khalaqallahu as-samawati wal ard. Allah Ta'ala tidak jadikan langit dan bumi. Langit ada ajar dia, bumi ada ajar dia. Sampai ketika Allah Ta'ala akan hancurkan dia, Allah binasakan kita, maka kita pun ada ajal kita. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Allah Ta'ala sebut apabila sampai ajal mereka tidak akan dilewat, ditangguhkan walaupun sekejap, dan tidak akan diawalkan. Tidak ditangguh dan tidak akan diawalkan. Malaikat Allah Ta'ala akan ambil bila sampai masa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka begitulah tuan-tuan sekalian, dunia yang kita hidup, umat yang ada, kejadian-kejadian yang ada, semuanya ada ajal, termasuk diri kita sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kita ni ma baina sittina wa sab'in. Umur umatku ni antara 60 hingga 70. Tu ajar. Boleh jadi ada yang lebih, dan itu adalah nikmat bonus yang Allah Ta'ala beri pada seseorang. Ada orang di antara 60 hingga 70 tak sampai 70 mati. Ada orang tak sampai 60, tak sampai 50. Ada umur 17, 18, ada umur 6 tahun, 5 tahun. Ada orang keluar daripada perut, mati tu. Maka tuan-tuan sekalian, ini ajal yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala kata apa? Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Sesungguhnya kebanyakan di antara manusia benar-benar engkar akan pertemuan dengan Tuhannya. Manusia, dia tidak melihat kepada penciptaan alam ini, ajal yang telah ditentukan kepada alam yang ada di sekeliling dia. Maka tuan-tuan sekalian,
Alam itu telah menunjukkan ia telah ada ajal, dia telah pun pergi, maka manusia juga akan pergi, akan menemui ajalnya. Ke mana tempat dia pergi? Dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kebanyakan manusia, mereka ini engkar, mereka lalai, mereka lupa bahawa mereka ini dalam perjalanan menuju kepada Allah. Mereka sentiasa rasa umur mereka panjang. Berasa panjang, berasa segar, berasa sihat, berasa gagah, dengan sebab ada pakar, dengan sebab sihat, dengan sebab ada harta, dan bermacam-macam keduniaan yang dia miliki, maka dia rasa gagah. Orang yang sakit, cing manis, darah tinggi, buah pinggang, 3-4 jenis penyakit ada pada diri, rasa macam dah mati juga. Berasa macam panjang lagi umur dia. Tak kenal lagi surah masjid, tak kenal lagi nak berzikir pada Allah Ta'ala, nak mari salat berjemaah, nak dekatkan diri pada Allah Ta'ala. Maka tuan-tuan sekalian, malang sungguh apabila kita berada dalam keadaan demikian. Maka dengan sebab itu tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, ini disebabkan mereka rasa seronok dengan dunia yang dia hidup. Kita tidak sedar, lalai dan lupa bahawa kita akan bertemu dengan Tuhan. Jangan kufur, jangan engkar. Yakinlah kita semua akan sampai ajal dan kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan sekalian, bila ada orang mati dalam WhatsApp, derah-derah kita sebut Al-Fatihah. Derah-derah kita tak tulis tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kita tulis untuk orang ya, tak tulis untuk kita. Dia sudah jadi adat. Sudah jadi adat. Dia bukan dalam erti kata nak menyedarkan diri sendiri, tapi hanya sekadar adat saja sebut. Kita bukan begitu. Allah Ta'ala bila kita istirja' ni kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni tuan-tuan sekalian, dia bukan untuk orang mati saja, orang kemalangan, orang kebakaran, hatta reboh lepek gitu saja pun kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tujuannya apa tuan-tuan sekalian? Kita sedar akan makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita datang dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya kita akan kembali. Kita ni dari Allah, kita akan kembali kepada Allah Ta'ala juga. Jadi kita sebenarnya sebut dah kita ataupun kami bukan untuk orang hak mati, bukan untuk orang kemalangan tu saja, maknanya termasuk kita. Tapi bila kita sebut, kita tak berasa sikit abuk diri kita. Kita hanya sekadar sebut, sekadar tekan saja, sekadar adat saja. Ni orang tak berapa sebut dah inna lillahi. Tak berapa sebut mana dah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tak sebut mana dah. Sebab dia pakai tekan. Tekan. Ibu sebut Al-Fatihah. Al-Fatihah Nabi dah suruh. Nabi dah suruh sebut Al-Fatihah. Kalau orang mati Al-Fatihah dah, Nabi tak ada hadis. Tapi bukan bermakna tak boleh. Bukan makna tak boleh. Tapi hak yang syariatnya, hak yang sunnahnya, bila ada kematian, ada kemalangan dan sebagainya, ditimpa masalah bencana dan sebagainya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang ditimpa kepadanya musibah, mereka akan berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah, yalah, tak apa, WhatsApp tu WhatsApp lah, tulis, tekan tu tekanlah, mulut kita juga sebut. Di samping mulut kita sebut, ingat makna ayat itu, bahawa dia juga termasuk kita sendiri.
Termasuk kita, biar kita tadabbur ayat-ayat Allah Ta'ala tu. Baik, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut ayat yang ke-9, awalam yasiru fil ard, apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi? Ayat ni menunjukkan melancong ada suatu tuntutan. Melancong ni ada kebaikan. Melancong adalah perkara harus dan boleh membawa kebaikan. Okey, boleh membawa kebaikan. Okey, dengan syarat fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, dan memperhatikan bagaimana akibat yang telah berlaku kepada orang-orang yang sebelum mereka. Mana kalau kita pergi melancong, kita pergi melancong kat mana? Kita pergi melancong ke Mesir, kita tengok piramid. Piramid hasil tangan Fir'aun, tamadun yang dilakukan oleh Fir'aun. Kita ambil peringatan. Bukan ambil gambar je. Tidak mikir ambil gambar tuk tak. Ambil gambar. Dah, ambil gambar tu ambil gambar tak salah. Tapi tuan-tuan sekalian, peringatan daripada tempat kita lawan. Fir'aun yang dilaknat oleh Allah, yang kita baca dalam Quran, meninggalkan tamadun yang hebat. Orang tak boleh lawan sampai ke hari ini. 7 perkara ajaib di dunia tak boleh lawan. Jepun hebat, dia tak boleh lawan. Amerika nak buat macam Fir'aun buat, tak boleh lawan. Sebab tu dia tersenarai dalam 7 perkara ajaib dunia. Tak boleh lawan piramid. Jadi tuan-tuan sekalian, kita kena ambil peringatan. Tamadun yang hebat Allah Ta'ala kekalkan, tuan dia dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Setiap kali kita baca Quran, kita jumpa Fir'aun, cerita dia, Allah Ta'ala laknat Fir'aun dalam neraka. Setiap kali kita baca Quran, kita laknat Fir'aun. Ni hak tinggal tamadun. Tamadun. Kita pergi ke Jordan, kita tengok laut mati. Tempat Allah Ta'ala tenggelamkan kaum Sadum yang mengamalkan homoseksual. Contoh, mana pergi situ, jangan ambil gambar saja. Fikir. Tengok benda tu, fikir, ambil peringatan, pengajaran. Orang Arab ni dak duli dia buat hotel dekat. Mandi pun telanjang. Dia tak fikir. Tempat tu tempat laknat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ambil air semayang dengan air laut mati tu, ulama kata makruh. Bukan tak boleh, laut mati tu dia bergarang sekali. Tak ambil air semayang dia. Ada orang pergi, dia ambil tanah dia pula, nak buat obat kena. Nak buat obat. Jadi tak, tempat laknat tu jangan ambil. Jadi tuan-tuan sekalian, begitulah. Kita akan tengok tempat kaum Madian yang hebat. Yang mereka ukir gunung-gunung dan bukit-bukit menjadi rumah-rumah mereka. Kita tengok semua kaum ni tempat teknologi tu hebat. Tapi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala tinggal, Allah Ta'ala kekalkan. Kita kena fikir, sebab apa Allah Ta'ala tinggal? Menjadi peringatan dan pengajaran kepada kita. Nabi Sulaiman memerintah dunia. Kita baca dalam Quran, Allah Ta'ala cerita. Tuan-tuan jumpa cari kat mana istana Sulaiman, Nabi Sulaiman. Di mana istana Balqis? Tak ada. Ketamadunan Nabi Sulaiman alaihi salam yang memerintah dunia yang hebat. Tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala tak tinggal, Allah Ta'ala tak kekalkan. Sebab tu kita tak lagi, kita pergi melawat cari tempat Nabi Sulaiman, tak jumpa. Dah bermakna dah hebat. Sebab tu Allah Ta'ala bukan pentingkan ketamadunan. Bukan ketamadunan itu juga tidak penting, sebab Nabi Sulaiman buat ketamadunan. Tapi ketamadunan yang dikehendaki ialah berdasar dan berasaskan kepada iman dan taqwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Barulah tuan-tuan sekalian ianya bermanfaat. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kita bukan tak ambuh moden, bukan tak ambuh pembangunan. Pembangunan tu hebat, kita perlu.
Tapi kena ingat, kalau dia tidak mendatangkan kebaikan kepada agama, kepada diri kita, masyarakat kita, umat Islam, maka tuan-tuan sekalian, tamadun pembangunan yang hebat itu tidak berguna. Nanti dia akan menjadi peringatan kepada umat yang terkemudian, kalaulah umat terkemudian mengambil peringatan. Sebab itu tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, dalam ayat ni Allah Ta'ala suruh berjalan, tengok apa yang berlaku kepada umat terdahulu. Dan juga tuan-tuan sekalian, pergi berjalan, boleh jadi kita pergi ke tempat-tempat yang menarik, kawasan-kawasan pergunungan, kawasan tanah tinggi. Orang pergi ke Cameron Highland, orang pergi Genting Highland, orang pergi ke macam-macam tempat yang cantik. Tak apalah tuan-tuan sekalian, itu termasuk di dalam melancung ke tempat-tempat yang menarik. Ambil juga peringatan dan pengajaran daripadanya. Dan kebesaran keagungan Allah Ta'ala yang mencipta segala-galanya. Allah Ta'ala sebut tuan-tuan sekalian, hak yang dibinasakan oleh Allah, mereka itu asyaddu minhum quwwah wa atharul arda wa amaruha aksara mimma amaruha. Allah Ta'ala kabodah, mereka lebih kuat. Kita ni nak gong apa? Atas dunia hari ni kita kuat. Kalau kita tengok kita kata kuat. Tapi ni TV ada, internet ada, macam-macam ada, kita tengok kita ni tak kuat mana. Orang kafir lebih kuat. Hebat pembangunannya, hebat pemikirannya, hebat macam-macam orang kafir. Itu dari sudut material atau fizikal, teknologi, mereka hebat. Tapi kita tak hebat. Hak ni kita fikir kita, hak yang ada sekarang dengan hak dulu tuan-tuan sekalian, dari segi kekuatan kita tak boleh nak lawan. Sebab tu Allah Ta'ala khabar, mereka ada kekuatan, kita hari ni tak kuat. Tak kuat. Tapi Allah Ta'ala binasakan mereka. Mereka membangun ni, wa amaruha aksara mimma amaruha. Mereka membina pembangunan tuan-tuan sekalian hebat. Oh tuan-tuan jangan fikir dia duduk ingat orang telanjang, orang zaman dulu ni. Dah. Yang kita duduk fikir gitu. Cuba fikir zaman Nabi Nuh alaihi salam buat kapal. Oh, sangat hebat tuan-tuan sekalian. Semua makhluk masuk dalam. Semua makhluk masuk dalam. Ada boleh buat lah ni? Tak boleh buat. Hebat. Itu pembangunan. Jadi tuan-tuan sekalian, nak ayatnya orang dulu lebih hebat. Wajaat rusuluhum bil bayyinat. Rasul-rasul mereka, rasul-rasul diutuskan oleh Allah Ta'ala kepada mereka, tapi mereka ingkar. Mereka tak dengar, mereka tidak beriman. Allah binasakan mereka. Fama kana Allahu liyazlimahum. Allah Ta'ala tidak menzalimi mereka. Yang binasa-binasa yang kita kata Allah zalim, apa yang dibinasakan? Apa yang kita gelang dalam bumi? Apa yang kita gelang dalam laut? Apa yang gelikuk? Apa yang didatangkan ke bumi? Tidak fikir apa Allah Ta'ala buat gitu. Sebenarnya Allah Ta'ala buat itu disebabkan sifat mereka itu sendiri. Mereka menzalimi diri mereka sendiri dengan ingkar akan perintah Allah, perintah Rasul. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Summa kana aqibatal ladina asa'u su. Kemudian akibat orang-orang yang mengerjakan kejahatan adalah azab yang lebih buruk, kerana mereka mendustakan ayat-ayat Allah dan mereka selalu memperolok-olokkannya. Maka tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, jangan dustakan ayat Allah. Jangan buat main. Dusta ni tidak percaya, tidak percaya kepada ayat-ayat Allah, tidak yakin pada ayat-ayat Allah, itu makna dusta. Dan jangan buat main, kerana ini sifat orang-orang yang dibinasakan terdahulu oleh Allah Ta'ala. Maka kalau kita juga mempunyai sifat yang sama, maka tidak menjadi zalim Allah Ta'ala kalau Allah Ta'ala timpakan bencana
ataupun Allah Ta'ala timpakan ujian-ujian yang berat ke atas diri kita atau masyarakat kita. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, marilah kita bersama-sama untuk menjadikan diri kita sentiasa berfikir dan sentiasa mengambil peringatan daripada ayat-ayat Allah, sama ada ayat-ayat yang al-manzurah yang kita lihat, ataupun ayat-ayat al-maqru'ah, ayat-ayat yang kita baca daripada ayat-ayat Allah Ta'ala yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, sekadar itulah, mudah-mudahan sedikit apa yang kita baca kita ambil sebagai peringatan, pengajaran, dan kita cuba amalkan dalam kehidupan kita, insya-Allah. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. Insya-Allah tuan-tuan sekalian, selepas salat Isyak kita buat tahlil sedikit kepada arwah Cikgu Nomah anak